بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم يا معلم إبراهيم العلم علمنا ويا مفهم سليمان الحكم فهمنا ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما وصخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله لا شريك له لا إله إلا هو إله النشور أصبحنا على فطرة الإسلام وكلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين شكرا جزيلا لفضيلة الأستاذ فهمي أتثبت أن إمتنان bacaan Yasin dan doa yang dipanjatkan. Moga hasrat kita dimakbulkan Allah terutamanya pada pagi Jumaat ini. Yang berbahagia, Tuan Timbalan, Ustaz Jaid, Ketua, -ketua Jabatan, Tuan-Tuan dan Puan-Puan dirahmati Allah sekalian. Hari ini adalah diisytiharkan sebagai hari guru. Jadi tajuk tazkirah saya pun berkaitan dengan guru. Guru dan ilmu berpisah tiada. Ada nota saya bekalkan kepada tuan-tuan. Tapi dia akan dulu nota tu kita tengok beberapa perkara yang boleh kita jadikan pengajaran insya-Allah. Saya nak bertitik tolak daripada ayat yang pertama diturunkan kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Ayat 1 hingga 5 daripada surah Al-Alaq merupakan ayat pertama turun kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Seolah-olah ayat ini kalau kita pergi pada ayat pertama tadi Iqra bacalah. Bacalah pun boleh banyak versi. Kalau kepada anak-anak mungkin kita kata jom membaca. Kepada orang tua kita, kepada anak-anak bacalah. Kepada orang setara dengan kita kita kata jom membaca. Mungkin ada juga versi marah. Bini terbaca WhatsApp suami Lepas tu dia tunjuk kepada suami. Nah, bacalah. Ah ha, itu versi marah. Jadi ikra itu boleh pelbagai versi. Bacalah. Jom membaca. Marilah membaca. Semuanya berkisar tentang bacalah. Islam berasaskan kepada ilmu. Nak dapat ilmu mesti membaca. Maka di situ disebut ikhra. Bacalah. Padahal Rasulullah itu tidak boleh membaca. Ma'an Nabi Aku tidak boleh membaca. Dan tak tahu pun untuk membaca. Baca apa? Kalau kita kata apalah Jibril ni. Masuk dalam kelas. Datang pelajar. Bangun baca. Baca apa? Mesti uh, dia pergi praktikumnya tak lulus uh, guru tersebut. Tapi disebutkan satu situasi yang cukup sukar dahulu. Tengok eh, saya, kita cuba ambil pengajaran. Dalam Gua Hera, satu bulan Rasulullah berada di dalam. Mungkin tuan-tuan yang pergi buat umrah pernah naik Gua Hera. Saya pernah naik sekali. Uh, biasa perjalanan kalau lutut okeylah eh. Bagi orang jogi mungkin satu jam lah. Lutut saya ni dua jam setengah. Tapi kalau orang ada masalah lutut mungkin lima jam. Kalau merangkak mungkin pagi besok pun sampai. Kalau tak naik memang tak sampai. Perut mesti kempis kerana ada batu tu saya terpaksa kempiskan perut saya. Ini uh, nak bagi tahulah kepada siapa yang nak pasang. Pergi naiklah. Pasal sebelum saya naik, saya fikir gua ni macam gua kapur. Atau gua musang ke apa ke masuk dalam. Ada gua, ada apa panglima hitam menunggu di sana ke macam tu. Rupanya dia gua tak ada. Langit terus. Dia sedikit satu bucu saja. Muat satu sejadah. Orang Iran ramai pergi sembahyang sunat di situ. Sebenarnya tidak tidak ada sunnah sembahyang di situ. Tapi ramai letak satu sejadah Rasulullah duduk di situ dalam dalam satu bulan ambil bekalan daripada Sayyidina Khadijah. Tak tahu macam mana Sayyidina Khadijah panjang tinggi tak ada tangga sekarang dah ada tangga dah. Duduk di situ tiba-tiba datang satu makhluk menyerupai manusia peluk Nabi daripada belakang. Ikra' Ma'an Nabi korek dan kadang gementar. Siapa lelaki ni? Ma'an tiga kali. Maka di situ kita gambarkan. Nak cari ilmu bukan senang. Perlu sampai disebut dalam apa sun, sirah Nabi. Nabi hampir putus nafas. Putus nafas nak belajar. Itu pasal kalau belajar betul-betul. Memang macam nak putus nafas. Kalau belajar sambil bergurau. Belajar sambil main-main. Dapatlah bermain. Belajarnya tak dapat. Ikra' bismi rabbika alladhi Bismi. Dengan nama Tuhan kamu. Cukup cantik. Rabb. Sepatutnya sebutlah Bismillahirrahmanirrahim. Bacalah dengan Bismillah. Tak. Bacalah dengan nama Rabb. Dalam keadaan takut itu disebut kata Rabb. Rabb bermakna menjaga, mendidik, mengawal, mengasuh, mengajar dan sebagainya. Itu maksud Rabb. Oleh sebab itu guru dipanggil Murabi. Laulal Murabi ma'araftu Rabbi. Perkataan yang biasa ditulis oleh pelajar-pelajar laulan murabbi kalau tak ada guru ma araftu rabbi aku tak boleh kenal siapa tuhanku rabbi ikra bismi rabbik ikra itu kalau dalam bahasa arab dia panggil fi'il mutaaddi yahtaj ila maf'ul bih walakin huna laysa hunaka maf'ul bih tidak ada maf'ul bih objek uh, subjek objek apa bahasa bahasa melayu eh svo subjek verb objek dia tidak ada, ada objek di situ dia tiada mafum lebih. Ikra. Bacalah. Baca apa? Tak ada kita. Bacalah. Ulama telah mentafsirkan. Bismi. Bacalah. Isma Rabbik. Siapa? Sebutlah. Bacalah nama Allah. Nama Allah itu ya Al-Quran. Fa'idha qara'nahu fattabi' Al-Quran. Oleh sebab itulah Quran itu bermakna Quranan. Qara'a yakra'u kira'atan wa Quranan. Al-Quranan. Bacalah nama Allah. Bacalah nama Allah. Iaitu Al-Quran. Bacalah Al-Quran. Oleh sebab itu, pendidikan tidak boleh lari daripada Al-Quran. Mana-mana pendidikan yang lari daripada Al-Quran, dia akan terbabas. Rasulullah kata, Quran dan hadis jangan tinggal. Oleh sebab itu, transformasi pendidikan kita tak boleh lari daripada Al-Quran. Jangan pula kita kata Quran itu zaman kolon, Quran itu tak sesuai zaman AI, Al-Quran itu tak sesuai zaman sekarang. Quran sentiasa bersesuaian. Bila masa dan sebagainya. Ikhraq bismillahirrahmanirrahim. Bacalah dengan Tuhan kamu yang menciptakan kamu. Khalaq. Mencipta. Mencipta apa? Umum. Nak gambarkan kepada kita, Allah Ta'ala menciptakan segala-galanya. Menciptakan kamu daripada titisan air mani bercampur dengan telur. Tengok eh bagaimana Allah Ta'ala jaga kita dari awal lagi. Oleh sebab itu kalau ada kursus perkahwinan, kita cerita dekat suami. Ingat eh, awak ambil isteri awak usia 25 tahun. Sebelum 25 tahun tu siapa yang jaga bini awak? Mak dia, no. Dalam perut ibu Allah Taala dah jaga dia. Bagi mata, bagi telinga. Subbihismarabbikal a'la allazi khalaqa fa sawwa. Yang telah mencipta dan menyempurnakan ciptaan tersebut. Andai kata kita ada mata tak sempurna, ada mata tak apa telinga tak sempurna, ada mulut tak sempurna, tapi Allah Taala sempurnakan semua. Khalak, menciptakan kita. Cukup cantik. Di situlah kita tengok orang belajar sains. Mesti kembali kepada Allah. Apa saja ilmu mesti kembali kepada Allah. Kalau dia teliti betul-betul. Kaji betul-betul. Masalah banyak kaji. Tentang air masin, air tawar. Sampai apa saja. Orang yang mengkaji punca matinya Fir'aun. Dr. Mauris. Ya, 1981. Daripada Perancis. Akhirnya masuk Islam. Pasal dia tahu. Al-Quran kata Fir'aun mati kerana air masin. Rupanya dia kaji punca kematian Fir'aun. Ada kesan garam di dalam paru-parunya. Akhirnya dia masuk Islam. Oleh sebab itu siapa saja, baik doktor, baik engineer, baik siapa saja, kalau dia kaji betul-betul dia akan membawa kepada takutkan kepada Allah. Innama yakhshallaha min ibadil ulama. Orang yang paling takut kepada Allah ialah ulama. Ulama di situ luas. Bukannya yang tahu fiqh saja, bukan tahu dia tahu sampai tahu pedagogi. Semua kita adalah guru. Sayyidina Ali berkata, "Man 'allamani harfan sirtu 'abdan." Siapa yang ajar aku satu perkataan, satu patah ajar, maka dia adalah guruku. Jadi semua kita guru, bukan kata pencara guru, bukan guru saja guru, tak, sesiapa saja. Mak kita adalah guru yang pertama. Dia ajar kepada anak bagaimana cara nak makan, cara nak beradab. Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut adabani rabbi fa asana ta'dib. Allah telah taala mengajar aku adab. Itulah guru. Siapa guru Rasulullah? Jibril. Ingat dalam satu hadis daripada hadis 40 Imam Nawawi hadis yang kedua bainama nahnu julusun inda rasulillah istala alaina rajulun shadidus sawad istiya shadidus sawad shadidu uh, bayad istiya shadidus sawad syar la yura alaihi asaru safar la ya'rifu minna ahad telah masuk kepada kami seorang lelaki kita legam rambutnya putih bersih bajunya kemas pakaiannya tak nampak dia letih dan kami tak kenal dia siapa bila dia datang dia berlutut dengan Nabi fa asnada rukbatay ila rukbatay dia letak dua tangannya di atas dua, dua tapak tangannya di atas dua pahanya ulama hadis mentafsirkan dua situasi Jibril meletakkan dua tangan di atas dua paha Jibril atau meletakkan dua tangan di atas paha Rasulullah nak tunjuk ke akraban di antara guru dan murid guru tak dipanggil guru kalau tiada murid dan murid tidak ada panggil murid kalau tidak ada guru dan guru tidak dipanggil guru kalau tidak ada ilmu. Dalam bahasa Arab dipanggil muallim. Muallim bermakna orang ada ilmu. Macam mana guru kalau tak ada ilmu? Mesti ada ilmu. Oleh sebab itulah Imam Ghazali menulis dalam kitabnya Ayyul Walad. Ayyul Walad. Al ilmu bila amalin junun. Dia belajar tanpa beramal gila. Maksudnya siapa yang ada ilmu, lepas tu dia tak beramal ni semua gila semua. Junun kata Imam Ghazali. Dan ber beramal tanpa ilmu beramal tanpa ilmu. Dia dia beramal tapi ilmunya tak ada. La yakun tak jadi apa-apa. Balik kepada ayat tadi, masa sikit lagi, dua minit lagi. Sebagai kesimpulan dia, Ikra' bismi rabbikal ladhi khalaq. Khalaqal insana min alaq. Allah Ta'ala nak tunjukkan, banyak-banyak yang aku ciptakan, yang tak istimewanya kamu. Aku ciptakan manusia. Yang paling istimewa sekali, ayat yang berikutnya yang memberikan manusia allama al insana ma lam ya'lam apa hukum perkataan muallim Allah lah yang mengajar kita oleh sebab itu orang berilmu sepatutnya makin lama makin tunduk makin sarat dengan ilmu makin tunduk kerana dia tidak boleh naik kerana ilmu itu datang dari Allah yang ajar kata Imam Syafi'i Imamuna Syafi'i syakawtu ila waqi'an ansu ihfzi fa arshadani ila tarkil ma'asi faqal Innal ilma nurun wa nurullah la yudda di as. Aku mengadu kepada wakil guruku. Aku ada masalah hafalan Maka wakil guruku ini menasihati aku Tinggallah maksiat. Kerana ilmu itu cahaya, cahaya Allah tak suluh pada hati orang yang melakukan maksiat. Oleh sebab itu, seorang guru hendaklah jarakkan diri daripada maksiat. Seboleh-bolehnya jangan melakukan maksiat. Kerana Nabi SAW digelar al-Amin, iaitu jujur. Jujur tidak melakukan perkara yang bercanggah dengan apa yang dilarang oleh Allah. Apa yang tidak disukai oleh masyarakat. Itulah guru. Oleh sebab itu martabat guru terlalu tinggi. Kata Ahmad Syauqi, seorang penyair Mesir. Kum lil mu'allimi wa fihi tajjila. Kadal mu'allim ayyakuna rasulah. Bangunlah. Berilah penghormatan kepada guru. Kadal mu'allim hampir-hampir guru itu menjadi seorang rasul. Cukup hebat. Kata-kata Imam Ahmad Syauqi ini. Kum lil wa fihi tabjilah. Sampai ada yang kata cium tangan kepada guru kamu. Seumpama dia adalah bapa kamu. Bangunlah kepada guru. Berilah penghormatan kepadanya. Kerana guru itu hampir-hampir sama dengan Nabi SAW. Dari sudut penyampaian ilmu dan adab tadi. Itu saja yang dapat saya kongsikan dalam masa yang singkat ini. Aku lukuh lihada wa astagfirullahaladzim liwalakum. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Terima kasih.